bagaimana kita nak lembutkan hati kita, kan? Kalau lembu nak buat masak hitam, hati tu nak bagi lembut. Ataupun masukkan akar, akar teratai. Tuan pernah dengar tak? Itu nak lembutkan hati lembu yang keras. Hati manusia, tuan-tuan jangan lembut dengan tebu. Tak boleh. Tuan-tuan jangan lembut dengan batang teratai. Tak jadi. Tuan-tuan jangan lembutkan dengan saya sebut tadi apa? Batang betik. Tak boleh. Macam mana nak lembutkan hati? Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah, ingat Allah, hati jadi tenang. Maksudnya hati kita ni tenang, hati kita khusyuk kepada Allah. Macam mana yang kata bi zikrillah tu? Bukan maksudnya zikir. Maksudnya apa yang kita buat, ingat Allah, hati kita akan jadi lembut. Malam ni nak bicarakan tentang hati. Hati ni benda yang sangat penting. Kalau amal kita tidak dengan hati, tuan-tuan, mardud tertolak. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, yauma la yanfa'u malun wala banu. Satu hari tak berguna harta anak pinak. Apa dia tuan-tuan? Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali hati yang bersih kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita bertemu dengan Allah. Menunjukkan tuan-tuan, ibadat solat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita, haji kita, umrah kita dan amalan baik kita buat dekat mak ayah kita, anak yatim dan sebagainya akan tertolak kalau hati kita tak bersih. Sebab tu tuan-tuan, bila kita sebut hati yang bersih ni, maksudnya hati yang jauh daripada sifat mazmumah, sifat yang keji. Malam ni nak bicara tentang ni lah, nak sembang tuan-tuan ni. Orang di UK Perdana ni, masjidnya cantik tuan-tuan, tapi nak masuk susah tu. Pusing kok ni, pusing kok ni, aku pun penin tuan-tuan. Alamak, oh dia. Yang ni cak ayam. Oh. Ini okey. Oh. Hello. Oh, dia bawa macam ni. Okey ya? Hello. Makcik jangan tidur. Terkejut lah makcik. Tuan-tuan yang dikasihkan rahmat Allah, malam ni nak cerita tentang hati. Hatilah. Kan? Hati tu benar. Setengah ulama kata ialah jantung kita. Jantung kita. Sebab itu ketika peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi dibelah jantung. Kan? Kemudian dicuci dengan air zam-zam. Kemudian dimasukkan dengan hikmah, iman, ilmu dan iman. Tuan-tuan tengok, itu persediaan yang Nabi nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Diberikan tuan-tuan hikmah, ilmu dan iman. Kita tak ada persediaan untuk bertemu dengan Allah. Sebab tu malam ni kita nak cerita tentang hati tu. Bagaimana kita nak lembutkan hati kita, kan? Kalau lembu nak buat masak hitam, hati tu nak bagi lembut, kita bubuh tebu. Tuan-tuan pernah bubuh tebu? Itu tu jantung tu nak bagi lembut, bubuh tebu, tebu. Ataupun masukkan batang betik yang muda. Masuk betik muda, InsyaAllah lembut, senang dimakan. Lagi apa nak bagi lembut? Setengah orang kata masukkan carrot putih. Carrot putih tu masuk, insyaAllah lembut. Ataupun masukkan akar, akar teratai. Tuan pernah dengar tak? Itu nak lembutkan hati lembu yang keras. Hati manusia, tuan-tuan jangan lembut dengan tebu. Tak boleh. Tuan-tuan jangan lembut dengan batang teratai. Tak jadi. Tuan-tuan jangan lembutkan dengan saya sebut tadi apa? Batang betik. Tak boleh. Macam mana nak lembutkan hati? Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah, ingat Allah, hati jadi tenang. Maksudnya hati kita ni tenang, hati kita khusyuk kepada Allah. Macam mana yang kata bi zikrillah tu? Bukan maksudnya zikir. Maksudnya apa yang kita buat, ingat Allah, hati kita akan jadi lembut. Termasuklah di antara kata ulama yang kata zikir itu majlis ilmu. Macam ni. Macam ustaz kali kata, man salaka tariqan,
Barang siapa yang memudahkan perjalanan untuk menuntut ilmu, man salaka tariqan apa yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang memudahkan untuk jalan menuntut ilmu, Allah mudahkan jalan dia masuk syurga. Maksudnya apa? Ni kita berada dalam taman-taman syurga. Ni taman syurga tuan-tuan. Bila duduk dalam taman syurga, walaupun bising, walaupun ustaz tu ceramah tinggi suara, tuan-tuan hebat tak hebat, hati tenang, tuan-tuan boleh buat apa? Tuan-tuan boleh lena. Hatu tenang. Betul tak? Lagi tengok tuan-tuan tengok, setengah jam lagi. Semua tenang ya hati dia tuan-tuan. Terus saya baca khutbah tu. Saya baca khutbah tuan-tuan 20 minit. 15 minit khutbah pertama. 5 minit khutbah kedua. Khutbah saya memang tak boleh lena. Tapi oleh kata yang kata hati tenang dalam majlis ilmu tu, dia lena. Khutbah saya memang tak lena banyak. Tengok siapa lena. Hoi! Jangan tidur! Khutbah saya macam tu. Pom-pom! Dia boleh lena. Aku geram dia tu. Itu yang kata hati tu tenang sungguh tuan. Dalam majlis ilmu ni, Allahu Akbar. Hati dia boleh tenang. Boleh lena. Orang tak kata apa, kan? Ada tengah berlaku tuan-tuan. Tengah-tengah tu. Terkejut. Saya terkejut. Habis tu saya pergi jumpa dia. Saya baca khutbah tak betul kan? Kenapa buat dalam macam tu? Ustaz, saya mimpi duduk dalam neraka. Dalam khutbah boleh mimpi. Menunjukkan hati tenang. Hati tenang. Sebab tu dalam majlis ilmu ni tuan-tuan, hati kita tenang. Sebab apa tuan-tuan? Allah hantar dua orang malaikat. Malaikat ini malaikat rahmat akan duduk di sebelah kiri dan kanan kita. Tuan-tuan baca dalam kitab Riyadhus Salihin yang ditulis oleh Imam Nawawi. Malaikat tu berdoa apa? Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampun dosa dia, rahmati dia. Maksud itu kita tenang. Minta ampun dosa ni tuan-tuan duduk ni, Allah ampun setiap dosa tuan-tuan. Sebab tu kita orang Islam ni tak layak masuk neraka. Tak layak tuan-tuan. Sebab apa? Umru ummati 60 wa 70. Umur umat Nabi Muhammad ni 60-70. Kalau 93 tu subsidi lah tu. 60-70 ya. Ini umur kita. Umur kita pendek. Bila umur pendek, Allah bagi kita buat sikit dapat banyak. Tak layak kita masuk neraka. Umat Nabi Adam 950 tahun. Kalau dia orang berzikir setiap hari 10, menunjukkan berapa ratus juta tuan-tuan. Umur dia panjang 950 tahun. Umur Nabi Nuh 1000 tahun. Umur umat Nabi Muhammad 60-70. Tapi Allah bagi kita masuk syurga. Tak layak masuk neraka. Sebab apa? Sebab buat sikit dapat banyak. Tuan-tuan solat berjamaah tadi, Allah ganda 27 kali ganda. Walaupun tuan-tuan tak khusyuk, Allahu Akbar. Ustaz ni ceramah sejam lebih lah. Dia duduk putuk lah tu dalam hati. Kalau sejam lebih memang kurang jam je ustaz ni. Dia kira pahala sama. Yang kutuk saya, yang tadi duduk cari kunci, kunci kat benar tu. Haa, dah. Tak khusyuk, kan? Allah kira 27 kali ganda. Menunjukkan apa? Tak layak kita masuk neraka. Semahyang berjamaah 27 kali ganda. Malahan tuan-tuan, siapa yang semahyang satu rakaat, satu rakaat di Masjid Aqsa, kan, peristiwa Isra' Mi'raj, 500 pahala Allah ganda. Ni layakkah kita masuk neraka? Tak layak. 500 pahala. Semahyang di Masjid Nabawi 1000 pahala. Satu rakaat, satu rakaat 1000 pahala. Menunjukkan kita tak layak masuk neraka. Memang ahli syurga. Semahyang di Masjid Haram satu rakaat 100,000 pahala. Sebab tu ada orang pergi umrah dengan saya balik tak semahyang dah. Dia tanya kenapa? Banyak pahala lah ustaz. Bukan nak beritahu kata tak layak kita masuk neraka. Tuan-tuan, Allah sebut lagi tak layak kita masuk neraka. Al-umratu ilal umrati kafaratul lima bainahuma. Umrah-umrah ampun dosa. Wal hajjul mabrur, haji yang diterima oleh Allah, laisal jaza ilal jannah. Umrah-umrah ampun dosa. Sebab tu orang yang pakai kain ihram tu gugur dosa satu persatu. Siapa yang pernah pergi umrah dia tahulah. Dia akan rasa lain tuan-tuan, Allah rasa tenang hati. Sebab apa? Gugur dosa.
kemudian haji yang diterima oleh Allah, tiada balasan syurga. Haji mabrur tu syurga. Kalau umrah disebut makbulah. Umrah makbulah. Tak pernah orang sebut umrah mabrurah. Ingat eh? Kalau umrah makbulah, umrah yang diterima. Kalau haji, haji, haji mabrur. Tu kaedah tukar tu. Tak mabutah. Eh? Kalau umrah makbulah. Kalau haji mabrur, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok, tak layak kita masuk neraka. Ni Allah gandakan lagi apa tuan-tuan? Siapa yang berada dalam bulan Syaban ini? Ni bulan Syaban ni. Kita sebelum ni bulan apa? Rejab. Allah bagi bulan Rejab tuan-tuan kelebihan dah ada peristiwa Isra Mi'raj. Ni. Kemudian Allah bagikan lepas Rejab Syaban, lepas Syaban Ramadan. Ramadan tuan-tuan Allah bagikan ada satu malam disebut Lailatul Qadar. Siapa solat pada malam tu lebih baik pada 1000 bulan. Oh, Allah gandakan pahala. Tapi dalam bulan Syaban ni ada kelebihannya. Iaitu malam nisfu Syaban. Malam nisfu Syaban ni tuan-tuan tengok dalam hadis Ibn Hibban dia kata apa? Sesiapa yang bersemahlah bersemahyang pada suku malam. Maksud dia bangun tahajud. Kemudian esok dia puasa. Esok pun Allah ampun segala dosanya yang lalu. Ya, ni nisfu Syaban ni. Dan kita tuan-tuan, kita orang Melayu kita, bila masuk nisfu Syaban Maghrib, kita buat apa? Tanya-tanya nisfu Syaban. Bila nisfu Syaban? Ha. Bila tu tak? Hari apa? Bila oi? Tak tahu tuan-tuan. Itu macam mana nak puasa? Ni, bangun pada pagi, solat tahajud, esok puasa, Allah ampunkan dosa yang lalu. Tu, dia menunjukkan pahala kita besar. Dan ni, nisfu Syaban ni tuan-tuan, kita orang Melayu, kita akan baca 3 Yasin walaupun tak ada tentang khaul yang menceritakan Nabi buat. Tapi ingat, benda yang baik, tak ada masalah tuan-tuan untuk kita amal dekat dengan Allah. Dekat. Zikrullah. Kan disebut zikrullah. Ala bi zikrillah. Dekat dengan Allah. Kita buat apa? Lepas maghrib tak tahu nak buat apa. Baca Yasin. Lepas baca Yasin pertama, kita doa apa? Ya Allah, ampunlah dosa kami ya Allah. Kan minta nampak dosa. Lepas tu baca Yasin yang kedua, minta apa? Minta apa tuan-tuan? Ya Allah, murahkan rezeki kami. Tuan-tuan buat tak? Tak buat tak? Tuan-tuan faham lain kot? Kan? Tak selalu buat kan? Kemudian Yasin yang ketiga, baca apa? Baca apa? Ya Allah, minta mati dalam husnul khatimah. Ni kita duk buat ni. Kan? Kalau tuan-tuan nak buat, buat. Tak nak buat, serah pada tuan-tuan. Ini zikrullah untuk dekat diri kepada Allah. Kita buat baca Yasin. Ayat Quran. Sedangkan ayat Quran Nabi kata apa? Iqra'ul Quran. Bacalah Quran. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabiha. Bacalah Quran. Quran tu akan bagi syafaat kepada orang yang baca. Sebab tu tuan-tuan tak salah kita nisfu Syaban makcik-makcik duduk di rumah tak tahu nak buat apa, ambil surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Baca. Sampai waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Ayat ni kena baca selalu. Kalau boleh hafal. Ayat yang ke-9 daripada surah Yasin. Kerana apa? Kerana pedinding, pedinding. Pedinding Nabi baca tu ketika Nabi hijrah, ingat tak? Nabi ambil pasir, Nabi baca. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa arsaynahum fa hum la yubsirun. Nabi tiup dengan izin Allah, 20 pemuda Quraisy yang nak bunuh Nabi tertidur. Tuan-tuan baca, tuan-tuan buat pendinding. Kami duduk di pondok dulu, banyak orang pondok baca ayat ni. Kerana apa? Kebanyakan orang pondok mengaji pondok, lesen tak ada. Naik motor. Tok guru kata Nabi dia keluar dilindung. Dia orang aman tuan-tuan. Jadi sungguh. Satu hari ada kawan saya naik pakai serban. Lesen tak ada, road tag pun tak ada. Dia naik relax habis kuliah tu, tengok-tengok polis. Member kata patah balik. Kaki-kaki member tu duduk macam tu dah. Tak boleh nak apa-apa dah. Dia polis dekat. Dia kata kita tawakal lah. Tawakal macam mana? Tok guru suruh baca surah Yasin ayat 9. Dia depan baca, kawan pun baca. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa arsaynahum fahum la yubsirun. La yubsirun maksud tak nampak. Jadi dia pun yakin lah. Dia pun tiup.
Sampai-sampai polis nampak, tuan-tuan. Dia baca sekali lagi. Pokok dah terlepas kan. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'syainahum fa hum la yubsirun. Dia tiup muka polis tu. Alhamdulillah, tuan-tuan, terus masuk palan. Kena saman terus padan muka, tuan-tuan. Ayat Quran jangan main-main. Tapi kita ni bulan Syakban, nisfu Syakban, kita baca tiga yasin. Tidak salah, tiga kali. Lepas baca, ya Allah ampunkan dosaku. Ni sebab apa tuan-tuan? Itu amalan kita. Lepas baca yang kedua, minta apa tuan-tuan? Minta murah rezeki. Ya Allah, murahkan rezekiku. Jangan minta kaya. Jangan tuan-tuan, kalau minta kaya takut kedekut. Minta murah rezeki. Murah rezeki bukan maksud dia duit banyak. Di antaranya apa? Allah bagi rezeki dengan sihat. Sihat tu rezeki yo. Siapa sakit tahulah kan? Sihat rezeki. Anak ramai rezeki. Anak tak ada pun rezeki. Kan? Isteri cantik tu rezeki. Isteri tak cantik rezeki juga. Rumah besar rezeki. Rumah kecil pun rezeki juga. Yang sebenarnya rezeki tu apa? Yang sebenarnya rezeki ialah keberkatan dalam hidup. Rumah kita tak besar pun, sempit aja, tapi hidup kita tenang. Itu namanya berkat. Berkat ni maksudnya sikit tapi nampak banyak. Nampak sempit tapi luas. Nampak tak cukup tapi cukup. Sebab tu tuan-tuan, dalam hidup kita cari keberkatan. Jangan cari rumah besar. Cari rumah besar tak ke mana tuan-tuan. Cari keberkatan dalam hidup. Sebab tu tuan-tuan, kita tak layak masuk neraka. Sebab Allah bagi kemudahan pada kita cukup banyak. Lagi apa? Di antaranya lagi, kita layak masuk surga, tak layak masuk neraka. Bukan saja solat, bukan saja umrah, bukan saja haji. Siapa yang baca Quran satu huruf, 10 pahala. Alif Lam Mim, 30 pahala. Tuan-tuan tak tahu nak buat apa pagi-pagi? Malah nak buka Quran. Alif Lam Mim, cukup 30 pahala. Jangan jajah hari. Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Isteri kata, abang ni buang tabiat nak mampu kan? Bacalah ayat Quran. Sebab satu huruf 10 pahala. Tetapi dalam bulan Ramadan, Allah nak tolong kita. Allah ganda sampai 700 kali ganda Ramadan ni. Tuan-tuan bayang tengok. Ni Allah nak bagi kita masuk syurga. Lagi apa tuan-tuan? Lagi selain daripada kita baca Quran, kita pegang kepala anak yatim. Anak yatim, anak yatim yang belum baligh, tuan-tuan pegang kepala dia. Setiap rambut yang ada atas kepala tu, Allah kira sebagai amalan dia, Allah gugurkan dosa dia. Ni rambut yang tumbuh tu. Sebab tu kepala anak yatim, bukan maksud dia yang yatim 60. Yang tu jangan pegang kepala, letak kaki atas kepala. Ni yang belum baligh, pegang kepala dia. Pahala dia tuan-tuan seperti mana ni, rambut yang ada atas kepala tu. Itu hebatnya tuan-tuan. Allah nak bagi kita masuk syurga. Lagi apa tuan-tuan? Selain daripada pegang kepala anak yatim, orang yang berpuasa pada bulan ni Syakban. Dalam riwayat Sayyidatina Aisyah, Aisyah kata apa? Nabi banyak berpuasa pada bulan Syakban. Di antara bulan-bulan yang ada selain daripada Ramadan, bulan Syakban. Dikatakan Nabi berpuasa daripada awal sampai akhir Syakban. Tetapi ulama fiqah kata, kalau nak puasa mesti ambil sebelum daripada 2 minggu terakhir. Tuan-tuan kena itibak sambung. Tuan-tuan jangan terus ambil 15 ke atas sedangkan kita tak pernah puasa. Tak boleh. Ulama fiqah kata tak boleh. Tuan-tuan kalau nak puasa juga, ambil yang ke 15. 14 ambil 15, boleh. Kalau terus pergi ambil 16, 17, ulama fiqah tak bagi. Ini ada pendapat tuan-tuan. Jadi kalau nak puasa Syakban boleh lagi. Sekarang berapa Syakban? Berapa tuan-tuan? Ayah pun tak tahu. 7. 7 Syakban. Maksudnya hari Sabtu depan, hari Ahad ialah nisfu Syakban. Betul tak? 7, 14. Hari Isnin nisfu Syakban. Hari Isnin tu elok dah. Dengan hari Isnin kita puasa sama. Tuan-tuan, Allah ampunkan dosa kita. Tu hebatnya tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita ni selain daripada majlis ilmu untuk kita dekat dengan Allah, apa lagi yang tuan-tuan kita nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Jangan lupa tuan-tuan, disebut di dalam satu hadis, dia kata kunjungilah orang yang alim. Kunjungi orang alim, dijumpa orang alim.
kita tengok muka dia, dapat pahala. Saya bukan orang alim, kita cak ayam kan tuan-tuan. Saya cak ayam yang ceramah kalau lama lagi dengar bunyi macam ni. Cak ayam. Tuan-tuan cari orang yang alim. Kalau di Kuala Nerang ada seorang, nama Arif Billah Pak Suhamid. Pak Suhamid, tuan-tuan pernah pergi ya? Allahu Akbar. Dia tuan-tuan hebat tak hebat, lepas subuh dia zikir 3 jam. Zikir 3 jam. Tuan-tuan, kemudian dia akan baca Quran. Allah, hidup dia puasa tiap-tiap hari. Orang kata apa ustaz ni tak ikut sunnah Nabi ni? Dia dah dapat dah ibadat. Bagi dia, dia rasa dah. Dia tak boleh nak buat apa dah. Dia kata kalau saya tak puasa pun saya makan telur goreng ya? Ataupun telur rebus. Jadi saya puasa kecuali hari raya dan hari tasyrik. Dia tak puasa. Hari lain semua dia puasa. Sebab apa? Dia rasa nikmat dah. Macam tuan-tuan lah buat ibadat, tuan-tuan rasa nikmat dah. Semahyang rasa sedap. Allahu Akbar rasa sedap. Itu nikmat yang Tuhan bagi. Menunjukkan iman kita Yazid bertambah. Kalau iman kita berkurang, semahyang rasa tak sedap. Allahu Akbar. Dia fikir, imam ni baca panjang lah. Itu iman kita berkurang. Ni dia dah rasa nikmat dah tuan-tuan. Kita kena pergi raikan orang alim ni. Apa, saya selalulah pergi jumpa dia. Bila jumpa dia tuan-tuan, banyak nasihat yang baik. Tapi dia tak bagi dalam bentuk direct. Dia akan bagi dalam bentuk kiasan. Kiasan. Dia tengok saya, ustaz nak tanya, dalam hidup ni kalau kita bagi, apatah halam? Dia bagi kiasan. Dia bagi saya fikir. Dia kata kalau hidup ni kita bagi, apa tahan lama? Tuan-tuan nak jawab apa? Saya jawab lah. Pak Su, duit. Duit habis. Bagi habis. Apa bagi tahan lama untuk seorang? Saya pun fikir, siapa dia lah? Tak hati jawab. Tak hati jawab, balik saya tak. Balik, saya pun balik. Tengok 2 bulan, saya pergi pulang. Sebelum dia tanya, saya tanya dulu. Lepas tu nak tanya boleh? Ha, boleh? Apa bagi tahan lama? Dia kata soalan ni tanya balik. Dia jawab kat saya, ada yang kita bagi tahan lama. Dia kata macam itulah kita buat ibadat, biar sikit tapi tahan lama. Apa dia tuan-tuan? Apa yang kita bagi tahan lama? Tuan-tuan boleh jawab? Siapa boleh jawab? Bagi tahan lama. Apa dia? Tak tahu. Bukan tuan-tuan semua SPM ke atas ke? Ataupun tuan-tuan sijil palsu? Semua sijil beli je. Bagi tahan lama, tahu apa dia? Untuk seorang, garam. Garam. Ada tak tuan-tuan makan sehari sekilo? Garam. Tak ada. Garam makan sikit je dah. Macam tu ibadat. Kata, buat sikit tapi tahan lama. Tahan lama. Apa dia orang kata tu? Buat sikit tahan lama, sedekah. Bubuh sikit tahan lama sampai akhirat. Dia bagi saya fikir. Kemudian dia bagi saya fikir lagi. Kenapa dia kata? Ini bukan politik kan? Rosmah Mansur jumpa Najib tak perlu ada surat. Kenapa kita nak pergi jumpa Najib kena ada surat? Masa itulah. Kenapa kena ada surat, kena ada appointment? Saya jawab, kerana dia kenal. Kerana dia dah kahwin. Salah dia. Macam mana? Balik fikir. Fikir lagi. Balik sebulan pula, saya sampai-sampai, saya jumpa dia. Lepas tu nak tanya lagi boleh tu? Boleh. Kenapa Rosmah Mansur? soalan ni tanya balik. Rupanya, dia suruh kita fikir kita dengan Tuhan. Dia kata kalau amalan kita ni dekat dengan Tuhan, kita tak ada hijab dah dengan Allah. Macam tu dia kata, isteri kita tak ada hijab dah dengan kita. Tapi kalau kita tak kenal Allah, amalan kita jauh, kita ada hijab yang akan dibenting. Sebab tu tuan-tuan kena buat amalan yang dekat dengan Allah. Apa dia amalan yang dekat dengan Allah? Apa dia amalan tuan-tuan? Yang dekat dengan Allah. Quran. Quran ni mukjizat. Sampai tuan-tuan daripada Nabi sampai sekarang, tak terjejas. Kitab yang lain habis. Tapi Nabi Muhammad tuan-tuan, dia meninggal Quran sampai sekarang. Sebab apa? Sebab Quran itu kalamullah. Tuan-tuan nak dekat dengan dia, tuan-tuan kena baca kalamullah. Quran. Sebab tu Allah bagi pahala. 1/10 pahala. Sebab tu tuan-tuan kalau boleh, Quran baca selalu. Lagi apa tuan-tuan yang nak dekatkan diri?
Allah Subhanahu Wa Taala, kita jumpa dengan orang alim. Orang alim ramai tuan-tuan. Dulu Ustaz Ishaq Bahrum. Tuan-tuan tahu tak Ustaz Ishaq Bahrum? Oh, yang ini wali ya tuan-tuan. Saya pernah forum dengan dia terakhir di Ipoh tu seminggu lagi sebelum dia nak meninggal. Punya menggigil saya ni. Dia duduk sebelah. Tapi bagus tuan-tuan, dia pegang ni lutut saya. Dia tahu saya menggigil. Dia pegang. Bila dia pegang tu, kita jadi kuat. Kita nak cakap tuan-tuan dengan orang alim, ayat Quran tak keluar, hadis pun tak keluar. Tak berani, takut silap. Sebab orang alim ni kita sebut takut makna berbeza. Kan? Inna fil jasadi muzghatun. Ni nak buah. Muzghati ke muzghatun. Kan? Muzghatan. Ni nak sebut ni. Inna fil jas tu kena tau i'rab. Kalau tau i'rab betul, inna fil jasadi muzghatun idza saluhat saluhal jasadu kullu, tu kaedah sebut. Orang alim tuan-tuan, kalau sebut silap kita tahu, dia tahu makna dia. Ni menggigil saya, tapi relax aja pegang. Dia tak tenang, dia tak cakap dah. Tu Ustaz Ishaq Bahrum. Orang yang hebat tuan-tuan, kalimah dia kalimah yang ada penawar dan nasihat. Meninggal. Allah ambil satu-satu. Sekarang ni ada lagi. Seorang ni bagus tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak jumpa, jumpalah. Amalan dia cukup hebat. Pukul 3 pagi bangun dah. Sebelum nak tidur ada zikir dia. Tuan-tuan siapa? Ustaz Ismail Kamus. Tuan-tuan pergi jumpa. Sebab apa? Semua kamus-kamus yang ada, ada kat dia. Amalan dia hebat tuan-tuan. Saya jumpa dia, dia suka makan kambing. Sekarang ni dia ada dialisis. Dialisis tuan-tuan. Sebab tu dia kata kepada saya, ustaz-ustaz ni cepat mati dia kata. Saya kata kenapa? Lepas ceramah ada makan. Kan? Lepas ni ada makan kan? Ha, tengok. Semua tu dah mematikan saya tuan-tuan. Dia orang tak ada. Tak ada. Saya saja lah. Alhamdulillah tuan-tuan jadi ustaz ni. Makan free selalu. Jadi tuan-tuan tak ada makan, tuan-tuan balik lah tuan-tuan. Ni nak beritahu. Kambing dia cukup minat. Saya tak pergi ziarah dia, dia hantar wakil. Dia tahu Ustaz Abdullah Khairi tak telefon saya, tak ziarah saya. Allah Ustaz Ismail kamu, dia ingat tuan-tuan. Sebab tu ni, orang-orang yang hebat ni kita pergi jumpa. Sebab apa? Kita jumpa orang alim, Allah bagi kita ingat Allah. Hati jadi tenang. Tuan-tuan rasa susah hati tuan-tuan, buat macam mana? Duit ada, pergi umrah. Ada orang tuan-tuan hati tak tenang, pergi umrah. Saya cerita tuan-tuan kan, dalam YouTube ada seorang gangster. Gangster dekat Senawang. Gangster ni, kira gangster lah. Dulu kalau gangster dulu 02. 02. Sekarang ni gangster sekarang tak boleh pakai nak kan. Dulu gangster dulu, gangster semua. Tapi dengan izin Allah tuan-tuan, dia jadi kaya. Orang Negeri Sembilan. Bawa orang Negeri Sembilan ni tuan-tuan, kadang-kadang lucu tak lucu juga pergi Mekah. Saya bawa baru ni ada seorang pakcik Negeri Sembilan. Saya kata pakcik, pakcik ikut saya lah. Tawaf, insyaAllah. Lepas tu saya kata tu, makcik tu jalan slow. Suruh dia pegang kain ihram. Jadi dia pun bagi tahu, kau pegang kain dia ni kuat-kuat, jangan kau lopah, dia kata. Kalau kau lopah, susah dia. Bini dia pegang, bini dia punya gemuk, jalan macam penguin. Dia kecil dah, dia jalan laju. Bila laju, bini tarik. Laju yang tarik. Tarik, kali ketiga, terlucut. Dia duduk jalan lagi, apa kono soju ayo, awak tak sejuk bawah apa, tak ada dah. Orang Negeri Sembilan tuan-tuan. Dia ni duduk di Senawang, tapi bukan orang Negeri Sembilan, orang Kedah. Dia ni, saya panggil dia Pak Long, sebab umur 50 lebih, masa tu saya dalam 30-an, kan dia umur 40 lebih lah, 50 lebih, 55-56. Saya ceramah. Saya kata Pak Long, terima kasihlah buat program macam ni dekatkan dengan Allah. Alhamdulillah Allah berkatkan ni apa kelang ataupun tempat kerja ni. Kaya semua, saya tak tahu dia gangster. Dia ada 100 biji lori. Lepas tu ada backhoe tu lah. Yang apa? Korek tu. Apa nak sebut tak reti backhoe tu lah. Dia orang panggil apa kat sini? Apa? Tu yang korek tu. Macam jengkaut. Jengkaut. Kami panggil backhoe. Kita orang putih kan, belajar orang putih kan? Orang utara kan. Backhoe ada 50, kaya. Saya kata Pak Long ni, Pak Long jutawan, Pak Long hebat. Buat ceramah pula. Pak Long berapa kali pergi umrah? Biasanya tak pernah. Takkan tak pernah? Pak Long duit banyak kan? Dia kata belum sampai seru.
Oh, belum sampai subuh. Tak pernah pergi. Ni saya subuh ni. Oh, saya kata kat dia. Dia kata, Ustaz, belum sampai hidayah, Ustaz. Bila kata belum sampai hidayah, kita tak boleh kata apa. Sebab innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kamu Muhammad tak boleh bagi hidayah pada siapa kamu suka. Allah bagi hidayah pada siapa dikehendaki. Jadi saya pun tak katalah sebab dia kata tak ada hidayah. Tuan-tuan, dua minggu saya nak bertolak, dia datang daripada ni, Negeri Sembilan sampai dekat tempat saya. Dia naik motor Harley Davidson dengan topi Jerman tu, topi askar tu, sampai rumah saya, pon. Saya pun keluar. Palong! Ustaz dah sampai seru. Saya kata sampai seru macam mana? Saya nak pergi umrah dengan Ustaz. Saya kata dah tak boleh, Palong. Saya dah nak tolak dah. Dua minggu lagi nak tolak. Visa dah clear, tiket dah clear. Semua dah booking siap. Dia kata kat saya, orang nak pergi dengan dia, tak nak bawa pula. Saya kata macam mana ni? Palong nak pergi semua kan? Ya lah Ustaz ni. Saya datang daripada Negeri Sembilan ni. Nak pergi dengan Ustaz. Ustaz tak nak bawa pula. Boleh. Saya ambil tiket, Pak Long pergi seorang-seorang. Saya pergi Madinah dulu, Pak Long turun di Jeddah, saya ambil di Jeddah, kita masuk. Boleh? Boleh Ustaz. Yang penting Ustaz bawa. Ustaz bawa kan? Ya. InsyaAllah. Dia pun ambil tiket, dia pakai Kain Ihram siap-siap. Dia pakai Kain Ihram, naik flight, sampai dekat Qarnul Manazil, dia niat. Saya beritahu dia lah. Sampai tu nanti, para mugari akan sebut, Miqat, dia niat lah. Jadi dia pun niat. Sampai dekat Jeddah, saya daripada Madinah, bawa jemaah. Pergi ambil di Jeddah. Ambil dia. Bila ambil dia, tuan-tuan, biasalah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wal ni'mata. Laka wal mul. La syarika lak. Kita akan talbiah. Kadang-kadang kita talbiah, tuan-tuan. Dia orang lena. Saya buat. Labbaik Allahumma labbaik. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والمل لا شريك لك. Kita buat lagu Raihan Arab driver. Mamnu, tak boleh. Saya kata lima tak. Hadza laysa sunnah. Tu bukan sunnah Nabi. Sebab apa? Yang belakang duk lena. Jadi saya buatlah lagu supaya dia orang tak lena kan. Arab marah bukan sunnah Nabi. Satu saya kata, sunnah, mana sunnah? Hadza sunnah, dia kata. Saya pun bagi mikrofon. Dia pun, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Lagi lena belakang. Kita buat tak bagi lena. Dia marah kita. Tu Arab jaga tu kan. Tu Arab kalau buat tak betul, dia teguk. La tu dia teguk. Saya pernah semayang tuan-tuan. Allahu Akbar, dia duduk sebelah saya. Anak dia lari. Allah. Saya tu, tengok semayang tu, anak dia lari, dia boleh panggil. Kita pun tengok pakai serban ke mana? Tapi tak boleh pakai tuan-tuan, kadang-kadang Arab ni. Kadang-kadang dia semayang kan? Kadang-kadang, saya pernah tuan-tuan duduk sebelah, ni pakai egal ni, dengan serban. Telefon bunyi. Law kana bayna lil habib. Dia boleh keluar. Hello, ana salah. Dia boleh jawab tu. Ana salah. Betul. Pening tuan. Orang Melayu kita pernah buat macam tu ah. Tuan jangan nak buat macam tu. Tapi dia jawab ana salah. Kalau segi makruh ah. Sebab dia cakap Arab. Cakap Arab tak batal. Cuma makruh ah. Sebab ana Arab. Salah Arab. Jangan. Oh, mati. Kita sambung saja. Thank you.
haula wala quwwata illa saja di hotel tu, nama Qurtuba hotel tu. Lama dah peristiwa ni berlaku, saya nak ulang dalam YouTube dan ceramah saya. Sebab apa? Sebab nak bagi pengajaran kepada orang. Benda yang kita buat baik ni tuan-tuan, bila kita ulang selalu, dia akan ingat di hati kita. Sebab tu, bila sampai di Qurtuba tu, hotel tu, saya kata jamaah, tuan-tuan kena ingat eh, kita kadang-kadang, banyak jamaah kita naik ke hotel, orang lelaki dalam ihram, dia pakai tuala hotel. Tuan-tuan tengok, difatwakan oleh tabung haji. Tuala hotel juga dianggap berjahil. Pakai tuala hotel, siapa yang pakai kena bayar dam. Jaga. Dia buang kan, dia buang ke ihram dia tu, dia ambil tuala hotel, dia gulung, kena bayar dam. Termasuk juga di antaranya duduk dalam selimut, selimut. Duduk tunggu tu lambat lagi, masuk, ambil selimut, selimut. Dikata juga memakai. Ha, tu jaga tuan. Orang yang pergi umrah dan haji ni, kita lepas apa puasa ni banyak nak pergi haji. Sebab tu bila saya bagi tazkirah tu, Pak Long ni tuan-tuan, dia tak menangis. Hati dia keras tuan-tuan. Bekas gangster. Hati dia keras. Sebab tu orang yang sentiasa menangis ni hati dia lembut. Pernah tuan-tuan ada seorang pakcik, dia jumpa saya. Ustaz, saya dulu glaukoma. Glaukoma kan, yang mata tu yang saluar darah dia yang dah kecut. Saya kata, pakcik dapat tengok, dapat lihat. Dia kata, ustaz, saya buat apa ustaz? Tiap-tiap malam saya bangun pukul 3 pagi, saya doa, saya menangis. Bukan minta doa sembuh, dia kata minta ampun dosa. Saya menangis ustaz, minta ampun dosa dengan izin Allah. 3 bulan lepas tu, mata sebelah kiri nampak. Lepas tu 3 bulan, mata kanan nampak. Kerana apa ustaz? Rupanya bila saya doa, saya menangis, air mata tu mengembang dan semula salur ni darah mata yang rosak. Oh tu hebatnya tuan-tuan. Jadi orang yang tak menangis, hati dia keras. Pak Long tadi tak menangis, relax kan. Saya tengok dia, selalunya kalau pergi dengan saya ni tuan-tuan, kalau tak menangis ni pelik lah orang tu. Selalunya orang akan menangis lah. Kita pandai, kita psikologi je kan. Kita mainkan hati dan perasaan dia, dia akan menangis. Jadi saya kata, okey jamaah tak apalah. Yang lelaki tolong itibak. Itibak ni maksudnya buka belah kanan, tutup belah kiri. Ha, yang ni Pak Long tu tak nak buat. Dia datang jumpa saya, ustaz, kalau tak buka boleh tak? Saya tak, kenapa tak nak buka? Dia pun buka sikit. Buka-buka tuan-tuan, dekat lengan dia ni ada tatu kala jengking. Kosok tu. Duduk macam tu. Saya tengok tu. Allah, Pak Long. Jangan tanya. Dia kata, saya masa hidup, masa muda, apa orang tak buat, saya buat. Saya banyak dosa. Tu yang saya takut ustaz pergi umrah ni, bukan tak nak, tak sampai seru, takut. Saya kata, takut macam mana? Takutlah ustaz, ustaz duk cerita ada orang banyak dosa, dia masuk Kaabah, tak nampak Kaabah. Ada orang sesat, ada orang pening ustaz, saya takut. Saya jangan takut, buka. Betul ke ustaz? Buka. Dia pun buka. Sebab di Mekah ni tuan-tuan, pangkat apa hebat macam mana? Pergi sana pakai kain ihram putih, bawah putih, spender pun tak pakai. Pangkat letak tepi, jawatan letak tepi. Belagak macam mana pun sama. Dia kata, Pak Long, buka. Dia buka. Buka-buka dia berjalan, semua orang tengok dia. Sebab saya nak tanya lah orang UK Perdana ni, kita jahat-jahat ada tatu ke? Kalau ada tatu, mandi wajib tak sah. Macam mana dengan sembahyang kita? Tentang bayang tengok. Ni dia ada tatu ni. Sebab tu orang yang dah ada dah, tak boleh nak buat apa lah, jangan buang lah. Minta ampun dengan Allah. Jadi dia ada tatu ni. Bila dia ada semua pakat tengok.
Sebab orang Melayu jarang ada tatu. Kalau ada ni pelik lah tuan-tuan. Kalau kata negro ada tatu, tak apalah, mungkin dia bukan Islam. Tapi orang Melayu ni memang Islam daripada lahir. Jarang ada tatu. Kan? Dia jalan-jalan, saya kata, jamaah, kita nak masuk Masjid Haram, langkah kaki kanan, baca doa. Allahumma gfirli zunubi waftahli abwa barahmati. Tuan-tuan masuk lepas tu. Lepas tu. Itu doa keluar tu. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Belah sana kan? Allahumma gfirli zunubi waftahli abwa barahmati. Tuan-tuan masuk tadi, tuan-tuan baca doa tak? Tak baca tak? Siapa tak baca, keluar. Keluar balik terus lah tuan-tuan. Ha, tu, tu keluar masjid tu bukan saja bubuh tu. Kena baca doa. Bila keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Tu bukan bubuh saja. Masuk, Allahumma inni, Allahumma fili zunubi waftahli abwa barahmatik. Ni, batuk kaki kanan. Saya kata, okey jamaah. Masuk kaki kanan, baca doa. Senang, bawa orang tak pernah pergi. Kalau bawa orang yang pernah pergi, tuan-tuan, kita ceramah di depan, dia ceramah di belakang. Kita cerita macam ni, dia cerita, alah ustaz tak boleh pakai tu. Dia cerita orang lain. Jadi senang, tak bau, tak pernah orang pergi senang. Sampai kat lubang, cerita terjun. Lubang ni bagus. Semua pakai terjun tuan-tuan. Senang dah ni. Ha. Jadi saya kata, jamaah masuk. Tundukkan kepala. Pak Long tadi, walaupun dia ketua gangster, dia ikut tuan-tuan. Dia tunduk aja. Sampai dekat Kaabah, saya kata, jamaah duduk. Dia orang duduk, angkat kepala. Tengok Kaabah 20 pahala. Tengok. Tuan-tuan, Tuhan nak bagi kita masuk syurga. Tengok Kaabah 20 pahala. Tengok eh. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi dekat Mekah, tak nak semayang, tengok Kaabah. 20 pahala. Tambah semayang. Ni, tengok 20 pahala. Tapi kalau boleh tuan-tuan, tuan-tuan tawaf. Tawaf tu pahala cukup besar. Ni, tengok Kaabah. Saya kata, angkat kepala. Tengok 20 pahala. Palung tadi dia pejam mata. Dia tak nak tengok. Palung, angkat-angkat, tengok-tengok. Dia pun buka. Dia takut tak nampak. Unta nampak! Bila kata nampak, saya kata angkat tangan doa. Dia pun, ya ustaz, ampun dosa saya. Dia minta saya ampun dosa dia. Saya kata, Pak Long, ni depan Kaabah ni, minta kat Allah, ha? Lupa ustaz. Dia pergi Mekah ni, dia excited tuan-tuan, lupa tuan-tuan. Kadang-kadang bawa bini, lupa bini. Lupa bini tuan-tuan, turun-turun kan. Orang lelaki ni dua aja, pakai kenderaan atas bawah. Orang perempuan nak pakai semua. Dia turun awak dia tunggu. Mana maklum ni lambat. Terlalu bergaduh. Kadang-kadang kita terpaksa tuan-tuan menyuraikan ni. Bergaduh tuan-tuan. Saya bawa tuan-tuan bulan 12 tahun lepas. Ada seorang makcik tuan-tuan. Dia isap rokok. Makcik isap rokok. Bukan rokok biasa, rokok tu lah. Dia isap-isap, saya lalu. Suami ni marah. Isap rokok. Ustaz tengok dah, malu aku. Yang dia pun isap juga. Bini isap malu. Dia isap tak malu. Saya pun tengok dia pada Izzah. Bila dia marah macam tu tuan-tuan, isteri ni bengang, malam tu pukul 2 pagi, ambil beg, lari daripada hotel. Lari tuan-tuan, subuh tak jumpa. Zohor tak jumpa, Asar tak jumpa, Maghrib tak jumpa, Aisyah tak jumpa, subuh tak jumpa. 2 hari tak jumpa. Saya pening lah. Saya pergi report polis. Report tuan-tuan, kata hilang. Rupanya hari ketiga, dia duduk depan hotel. Tak jumpa. Tengok-tengok jamaah kita dia pakai tu. Bag UAK tu, travel and tours, saya macam. Oh makcik. Dia pun. Makcik. Buat apa ni? Kita baru 2 jam. 2 jam apa? 3 hari lah. Tak jumpa balik hotel tuan-tuan. Kerana apa? Bergaduh dengan suami. Pasal isap rokok. Ha, di Mekah tuan-tuan jaga. Silap Tuhan tunjuk cash. Ni saya bawa baru ni bulan 3 ni. Ada seorang tu. Saya duduk ceramah saya kalau pergi umrah tuan-tuan. Saya buat lawak. Sebab baru orang friendly dengan saya. Saya buat lawak, gelak kan. Ada seorang tu dia tengok saya, dia meluat. Dia meluat-meluat. Saya pun tak kisah. Tiba-tiba adik dia hilang. Sehari hilang. Saya pun tulis dalam grup WhatsApp tu. Sesiapa yang hilang, tolong muhasabah diri. Dia datang jumpa saya. Ustaz. Minta maaf ustaz. Adik saya hilang. Nak tahu macam mana ni. Dia, saya kata, muhasabah dirilah kalau kita ada silap. Saya silap ustaz. Silap ke? Saya tak suka kat ustaz. Oh, tak suka kat saya. Saya kata, kenapa? Kalau tak suka, kenapa datang dengan saya? Pergi travel lain. Saya meluat kat ustaz. Tapi anak saya suruh datang, saya ikut lah. Sebab free.
Bayar free, dia datang free. Saya tak suka kat ustaz. Dia kata, kenapa tak suka? Ustaz dia buat lawak-lawak. Saya tak suka kat ustaz. Saya kata, nak buat macam mana dia tak suka? Saya takkan nak buat serius. 10 hari serius, orang lari dengan saya. Saya buat lawak-lawak sikit. Dia kata, saya tak suka kat ustaz. Tapi saya nak minta maaf ustaz. Mulai hari ni saya nak buat bagi suka kat ustaz. Dia nak buat bagi suka. Saya kata, tak apalah buat-buat bagi suka. Bila dia sebut minta maaf, 2 jam lepas tu jumpa adik dia. Lepas tu dia suka kat saya, tuan-tuan. Pergi mana jumpa saya? Ustaz nak tanya sikit. Dia kata tanya lah. Sampai aku pun nak meluat lah tuan-tuan. Oh, rupanya di Mekah jaga. Hati ni terlintas lah. Cash. Terlintas. Tuan-tuan tengok dalam jemaah UAK Travel. Saya download semua jemaah. Ada jemaah ni tuan-tuan, dia nak masuk raudhah perempuan. Saya beritahu dia, nak masuk dengar arahan ustazah. Ustazah kata jangan-jangan. Dia dengar arahan, tiba-tiba tak boleh masuk. Tak boleh, ditutup. Rupanya orang Arab ni kalau kita kumpul pintu tu, dia tak akan buka pintu tu. Kalau kumpul ramai-ramai pintu tu, dia tak akan buka. Dia pun kumpul dekat setengah jam, tak buka-buka. 45 minit tak buka. Dia pun, ya Allah, setakat inilah saja yang dapat masuk dalam raudhah ni. Tak dapat pun tak apalah. Tapi kalau dapat pun, Alhamdulillah, ya Allah, bagilah. Ya Allah, sekali menjadi. Dia kata, ya Allah, tak pasalah tinggalkan. Dia pun, dia keluar-keluar tuan-tuan lalu-lalu. Arab buka pintu tu. Arab panggil. Hajah, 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 perempuan. Hajah, hajah, raudhah, raudhah. Terus dia masuk. Dia masuk-masuk, dia kata, ustaz, saya niat nak masuk raudhah, doa Allah bagi masuk pintu lain. Dia kata, masuk-masuk dalam tu, ustaz, saya doa habis lah, ustaz, habis doa. Keluar-keluar, dia kata, saya menangis, ustaz, apa yang ada kat saya derma habis. Sebab dapat masuk raudhah, dia balik, dia hantar mesej, ustaz, rupa-rupanya doa itu mustajab dalam raudhah. Sebab tu, raudhah ni bukan tempat sembahyang. Raudhah ni tempat mustajab doa. Banyak orang kalau nak sembahyang, banyak doa. Dalam raudhah tu banyak doa. Mustajab doa. Tuan-tuan doa, taman syurga. Doa banyak-banyak. Banyak orang masuk dia kalau nak sembahyang. Doa. Kalau tak boleh sembahyang, angkat tak tepat, sujud. Ketika sujud, doa. Akrabu ma yakunu abdun inda rabbi bahwa sajidun. Paling hampir aku dengan hamba masa sujud. Ina doa. Doa banyak-banyak. Allah aku dosaku. Saya doa 10 perkara. Dalam raudhah. Balik Tuhan makbul 9 perkara on the spot. Balik-balik makbul. Saya doa apa? Ya Allah, aku nak beli kereta, ya Allah, Camry, Camry, ya Allah. Ada orang Camry. Ni tuan-tuan, kancil jadi ya, kancil. Dapat kancil ya. Doa yang besar. Saya doa, ya Allah, Camry, ya Allah, balik beli Camry. Ha. Tuan-tuan kalau pergi doa, ya Allah, BMW, ya Allah. BMW. Ataupun helikopter, helikopter. Doa yang besar, dapat yang kecil. Ini doa, kancil dah, ya Allah. Kancil, kalau tak kancil pun KE20 sudah. KE20 dah ada, yang start bunyi, tutututu kakak-kakak. Geran, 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 geran pun nak kena tukar dah bukan. Doa yang balik beli Camry. Doa lagi, ya Allah, aku tak ada rumah, ya Allah. Bagilah aku dapat beli rumah. Saya balik buat rumah sendiri. Saya buat rumah sendiri, tuan-tuan. Buat rumah sendiri dengan riang ni, kekuatan yang ada ni. Buat sendiri rumah. Doa lagi, ya Allah, aku ada anak, ya Allah, bagilah anak aku hafal Quran. Anak saya 6 orang hafal Quran. Ya Allah, aku ada mak, ya Allah, bagilah mak aku panjang umur. Mak saya Allah panjang umur daripada 2006 sampai tahun lepas. Allah ambil nyawa ni. Allah panjang umur, dia ada 5 penyakit, 5 penyakit. Tapi Allah panjang. Kerana apa? Kerana doa. Saya doa satu lagi yang belum. Apa dia tuan-tuan? Bukan kau yang seorang ni, apa teruk dia lah. Saya doa, ya Allah, aku nak masuk syurga, ya Allah. Yang ni belum lagi. Harap mati esok, masuk syurga. Dan saya doa juga, ya Allah, kalau aku nak mati, bagi mudahkan aku mati. Matikan aku di atas tempat aku ceramah ni. Dan saya sebut amin. Tapi bukan sekarang. Malam lain lah tuan-tuan. Orang semangat dia buat amin. Jangan mati malam ni. Tapi doa sungguh-sungguh tuan-tuan nak mati elok. Tuan-tuan yang dikasih ni, saya bawa tu, Alhamdulillah. Saya kata, angkat kepala. Dia pun angkat, dia doa. Ampun dosa saya ustaz. Saya kata, maklum. Ni depan Kaabah ni, minta ke Allah. Ha? Lupa ustaz. Dia kata, ya Allah ampun dosaku. Bila ampun dosa dia menangis. Bila menangis itulah hati lembut. Hati dah mulalah, dia terpaut dengan Allah. Hati dia lembut tuan-tuan. Hati dia Allah tenang, dia menangis.
Orang yang menangis ni tuan-tuan, hati dia lembut. Tuan-tuan yang tak dapat menangis, hati dia keras. Orang lelaki susah. Saya tahu lah saya baca khutbah, saya buat bagi menangis. Dia orang kan nak nangis. Dia orang tengok atas. Yang penting air mata jangan jatuh. Hinguih masuk dalam mulut dah tuan-tuan. Hinguih. Orang perempuan senang tengok gambar Hindustan menangis lah. Kan tengok Shahrukh Khan dengan kajol. Menangis tuan-tuan. Orang lelaki, kita buat bagi menangis. Cerita Rasulullah. Tak menangis. Hinguih masuk mulut. Teruk putih orang lelaki ni. Sebab apa? Fi qulubihim marad. Hati ada penyakit. Fazadahumullahu marada. Allah tambah penyakit. Bang, kalau nak tahu hati lembut senang menangis, cerita Nabi, air mata keluar dah. Hatu hati lembut. Pak Long tadi gangster, menangis dah. Hati lembut. Saya kata Pak Long, bang, jom kita tawaf. Pegang dia sini, tawaf. Habis tawaf tuan-tuan, saya bawa dia dekat makam Ibrahim. Pak Long, doa. Nah, saya nak doa apa ustaz? Saya tak tahu bahasa Arab. Saya kata doa Melayu lah. Saya Melayu pun tak pernah doa. Ish, saya kata Pak Long macam ni. Pak Long sebut dosa Pak Long. Saya tolong amin. Dia pun, ha, yang ni boleh. Ya Allah, aku pernah rogol perempuan ini. Dia sebut nama. Ampun dosaku. Saya amin. Aku pernah buli orang ini. Dia sebut nama. Amin. Aku pernah buat ini, buat ini. Saya duduk dengar. Oh, dia punya dosa. Kira apa yang dia sebut tu, tak mampu kita dengar. Memang jahat sungguh. Memang gangster lah. Tapi Allah bukakan pintu hidayah. Sebab apa? Hati. Jadi bila dia tu, saya kata Pak Long, nampak tak tu? Multazam. Di antara hijab, apa nama, Hajarul Aswad, pintu Kaabah, nama Multazam. Boleh masuk tiga orang kan? Pak Long nak tak kita pergi peluk? Minta doa dekat situ, mustajab. Ha, nak lah tu yang datang dengan ustaz. Tapi kita pergi sa'i dulu. Habis sa'i tuan-tuan, saya bawa dia. Dia ketua gangster tuan-tuan. Memang gangster, ada tatu ni, jahat semua. Apa orang tak buat, dia buat. Perempuan tu biasa, minum tu biasa. Tak minum, luar biasa. Memang jahat tu. Jadi saya bawa dia, Pak Long, sabar ya, ramai orang tu. InsyaAllah ustaz, tenang. Hati lembut dah. Pak Long, ramai orang, Pak Long. InsyaAllah ustaz. Pak Long ramai, InsyaAllah ustaz. Nampak, kita pun bawa. Bawa-bawa, setengah jam tak boleh masuk. Sabar ya Pak Long. InsyaAllah ustaz. Ada mula dah, mula lain dah. Sabar Pak Long, sabar. Kan? Tengok-tengok ada seorang Arab ni. Arab, dia, saya. Maksudnya lepas Arab ni, boleh masuk. Arab ni dah lama dah. Ya akhi, khalas, habis. Arab tu ingat saya Arab. Sebab cakap Arab. Dia pun kali-kali, tengok Melayu. Dia tak bagi, lagi dia peluk. Pak Long tu, ustaz, bagi saya ustaz. Dia nak tumbuh Arab tu. Saya tahu Pak Long, sabar ni depan Kaabah. Astagfirullah, lupa ustaz, astagfirullahaladzim. Nanti tengok. Orang yang sifat dia bila macam tu, akan tunjuk macam tu lah tuan-tuan. Saya kata sabar Pak Long, nanti dia keluar, sekejap-sekejap. Dia peluk, astagfirullahaladzim. Tiba-tiba Arab ni keluar. Saya tolak Pak Long ni. Kalau tuan-tuan nak peluk Kaabah, dia ada method dah, kaedah dah. Letak pipi kiri, kemudian tangan macam ni, kemudian dada letak. Tuan-tuan doa, mustajab doa. Kalau masuk dalam hijab Ismail, ambil belah kiri sekali. Di dalam Kaabah ada pintu, nama Babu Taubat. Allah angkat segala taubat ke langit. Tempat tu mustajab doa. Ada orang mengandung, tuan-tuan tak mengandung, 8 tahun. Ni saya bawa 3 tahun lepas, bulan 3 tahun lepas. Bulan 3 baru ni saya sampai Mekah, dia telefon saya, suami dah. Ustaz, Alhamdulillah. Saya kata kenapa? Doa mustajab, ustaz. Saya kata kenapa? Alhamdulillah, isteri saya dah lahir anak. Masa buat tak cerita, lahir baru cerita tuan-tuan. Oh, 8 tahun. Kerana apa? Bukan doa minta anak. Tuan-tuan masuk doa yang pertama, doa apa? Minta ampun dosa. Mungkin dengan dosa kita, Allah halangkan dapat rezeki anak. Ha, saya bawa macam tu, bawa mesti minta ampun. Dia pun letak. Ha, doa. Dia pun, nak doa apa ustaz? Minta ampun lah. Ya Allah, ampun dosaku. Dia menangis. Macam budak-budak. Menangis. Kira kita tengok pun semua bakal tengok. Arab tengok. Dia menangis apa ni? Memang teruk semua. Menangis semua. Orang banyak dosa tuan-tuan. Dia tahu dosa dia. Kita ni macam tak tahu dosa. Sebab tu air mata tak mengalir. Hati kelas. Habis dia minta ampun dosa, dia senyap. Saya kata, Pak Long, mintalah murah rezeki pula.
Kau lupa ustaz. Ya Allah, murah rezeki. Lepas tu dia senyap pula. Dia kata, Palu, ha, ada pak dorong ustaz. Minta ampun dosa mak ayah pula. Ya, ya Allah, ampun dosa mak ayah aku. Lepas tu dia senyap pula. Saya bisik kat telinga, Palu, sudah bagi orang lain pula. Kan? Dia pun, tak apalah ustaz. Dia kesat ayah mata. Hati yang lembut tuan-tuan, air mata mudah mengalir. Dia kesat air mata ni. Saya bawa dia duduk dekat belakang makam Ibrahim. Dia kesat. Kata Pak Loh, macam mana sekarang? Ustaz, saya umur 55 tahun. Saya tak pernah menangis dalam hidup saya. Tapi saya tengok Kaabah air mata mengalir. Saya peluk Kaabah, saya menangis. Ustaz, Alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah, dia angkat tangan. Rupanya Alhamdulillah tu, dia pusing 180 darjah. Pusing. Balik tuan-tuan pakai jubah. Balik pakai serban. Saya pergi baca khutbah tuan-tuan dekat masjid kampung. Dia balik, dia tengok duduk sebelah. Pakai serban, pakai jubah. Dia tengok-tengok. Tolong. Macam mana balik umrah? Alhamdulillah ustaz. Cerita Alhamdulillah macam mana? Hidayah milik Allah. Tu yang saya ceramah silap ulang, hidayah milik Allah. Cerita hidayah macam mana? Rupa-rupanya tuan-tuan, dia balik, dia doa nak buang tatu ni, tatu ni. Dia nak buang tatu, dia selok. Selok, selok, tengok-tengok. Tatu tu dah tak ada. Kulit tu dah tertanggal ni. Isi nampak merah tu. So, tengok-tengok, Palu, Palu buat apa ni? Dia kata kat saya, ustaz. Dia balik, tuan-tuan dia buat apa? Balik dia pasang setrika. Setrika tu dah panas dah. Dia ambil setrika tu, dia letak. Dia letak sampai kulit tu lekat dekat setrika tu, dia angkat. Berkeluar tatu. Saya kata, Pak Long, Pak Long sanggup buat macam ni dah. Dia sebut dua kalimah, saya menangis tuan-tuan. Apa dia kata? Ustaz, lebih baik api setrika membakar kulit saya ustaz, daripada api neraka Allah membakar saya di akhirat. Sebab tu tuan-tuan, bila hati lembut, dia boleh buat apa saja. Macam tuan-tuan lah. Bila hati tuan-tuan tenang, tuan-tuan ingat Allah, tuan-tuan akan rasa apa kita buat ni tak jadi beban. Semayang tak beban. Sebab tu kalau boleh kata ulama, nak ingat Allah di antaranya siapa yang umur 40. Ni kata Imam Ghazali, nak mula manusia umur 40. Kalau 40 jauh daripada rahmat, masjid pun tak datang. Allah tutup pintu rahmat untuk dia. Ni, saya nak tanya, siapa sini yang umur 40 ke atas? Cuba angkat tangan. 40 ke atas. Ramai, ramai ni 40 ke atas. Siapa 40 ke bawah? Ramai juga. Siapa 70 ke atas? Saluran satu. Eh, takkan mati habis dah tuan. Mati habis dah. Teruk betul lah taman ni semua. Tinggal yang tua-tua, muda-muda semua. Mungkin taman ni kan. Siapa 70 ada tak? Ada. 80? Lagi tak ada. Sebab tu saya baru ni perjumpaan kan. Saya 51. Kami buat perjumpaan tiap-tiap. Bila umur 40 kan. Bini berapa? Oh, tanya bini. Ada bini dua, bini tiga. Anak pun. Ni kami perjumpaan 50. Mana kawan kita? Tanya kawan. Rupanya 6 orang mati lah tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, kita kalau umur 50, kawan pun dah tak ada lah. Kalau umur 60 tuan-tuan, ada lagi kawan kita. Tengok dia seorang duduk ada lah kan? Umur 80, hang siapa? Hang siapa dah tak kenal siapa lah tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan kena ingat tuan-tuan, ni banyakkan kalau boleh umur 40 ubah. Kita dah 40 dah. Selepas sembahyang Isyak, tuan-tuan jangan lupa sembahyang sunat taubat 2 rakaat. Ni nak peringat ni, peringatkan saya tuan-tuan. Sebab apa? Siapa yang solat sunat taubat tuan-tuan, dia mati pada esok Allah ampun dosa. Lepas sembahyang Isyak malas nak balik pada rumah, buat siap-siap lepas ba'da Isyak. Sembahyang sunat taubat 2 rakaat. 2 rakaat bagi rutin. Habis 2 rakaat, tutup dengan sunat witir 1 rakaat. Ni kita dah umur 40 dah. Tambahlah kita umur 60. Jangan tinggal bang. Tinggal apa? Nabi kata apa? Banyakkan selawat kepada aku. Ni nak dekat dengan Allah, hati lembut bang. Selawat pada Nabi. Di antaranya apa tuan-tuan? Kalau boleh tuan-tuan buatlah satu hari tuan-tuan 1000 kali doa mustajab. Bang, buat bang. Kalau tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan terang amal. Tiap-tiap hari 1000 kali doa mustajab. Doa mustajab bang nak cerita tak reti. Siapa buat dia tahu. Ni, apa dia? Selawat kepada Nabi. Nabi kata apa? Man salla alayya wahidatan. Siapa selawat dekat aku sekali? Sallallahu alaihi asyara. Allah akan selawat dekat dia 10.
Tuan-tuan bayang, buat sikit dapat banyak. Man salla alayya asyran, siapa selawat dekat Nabi 10 kali. Sallallahu alaihi mi'atan, Allah akan selawat dekat dia 100 kali. Man salla alayya mi'atan, siapa yang selawat dekat Nabi 100 kali. Sallallahu alaihi alfan, Allah akan selawat dekat dia 1000 kali. Man salla alayya alfan kullu yawmin, barang siapa yang selawat dekat Nabi 1000 kali setiap hari. Haramallah jasaduhu alanna, Allah akan haram jasadnya daripada api neraka. Dalam satu hadis kata apa, hazama khatafa khatabi, Allah akan pertemukan ni bahu aku dan bahu dia. Maksud dia bertemu bahu Nabi SAW dengan kita untuk masuk dalam syurga. Kalau boleh bang, kita dah umur 60 dah. Tolong bang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Sebab apa? Selawat mesti sempurna. Kan disebut innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat selawat kepada Nabi. Kita kena selawat mesti taslima sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Kalau wa barik wa sallim, kalau wa baraka wa salam. Selawat bang, Allah ni doa mustajab. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan try selawat. Pagi ambil 300, petang 300, malam bagi cukup 1000. Doa mustajab bang, Allah mudahkan kerja hidup kita. Tu ingat Allah, di antaranya selawat. Satu lagi apa tuan-tuan, untuk zikir, untuk lepas kita solat tu solat, kita tutup dengan witir. Kita ni hidup tuan-tuan, dunia ni sementara. Sampai masa tuan ambil nyawa kita tuan-tuan, dunia ni sementara. Rumah yang tuan-tuan tinggal tu bukan kita punya. Tuan-tuan ingat tuan-tuan punya kan? Beli sampai 400 ribu, 500 ribu. Mati esok, tuan-tuan beritahu kat isteri, abang mati jangan kahwin lain. Kalau kahwin lain, abang balik jadi hantu. Kawan nak duduk rumah pun takut. Last kali duduk rumah anak dia. Rumah yang kita beli 400 ribu, anak bubuh signboard untuk disewa. Disewa lah. Kemudian anak tak duduk, dia orang buang disewa, dia orang bubuh apa? Untuk dijual. Rumah yang tuan-tuan sayang untuk dijual. Mana rumah tuan-tuan? Inilah rumah tuan-tuan. Saya nak tanya ni, rumah kita ni, ada tak barang dalam rumah ini kita punya? Ada tak? Jam tu aku punya, aku yang boh tu, jamin surga. Ada tak dalam ni kita punya? Ni kipas ni aku punya, aku bagi. Dalam mati, jangan sebut. Jangan sebut tak. Ekonon aku habis tuan-tuan. Ekor tu dalam mati, tu aku yang bayar bil dia. Jamin syurga. Ada tak dalil? Oh, kalimah Allah tu aku yang bubuh. Jamin syurga. Yang kapek ni, aku yang wakaf. Saya nak tanya, ada tak? Ni rumah kita ni yang kita punya, ada tak? Makcik ada tak? Haa tu, lansir tu, saya yang jahit. Jamin syurga. Allah, demi kita rumah, tak ada. Kutipan derma pun datang seminggu sekali nak bubuh, RM50 pun tidak. Cuba tuan-tuan bayang, kita ni semua ni ada 400 orang. Hari Jumaat seorang RM10, 4,000 sebulan. Itu RM10. Kalau 50, 5 kali 4, RM20,000 seminggu. Sebulan berapa? 20 kali 4, RM80,000. Kita boleh buat macam-macam. Bukan saja dalam ni aircon, jamban pun boleh buat aircon. Sambil berak aircon. Cik, sejuk lah. RM80,000. Tuan-tuan tengok Masjid Assalam. Cuba tengok pendapatan dia. Masjid ketiga terbaik di Malaysia. Ada di Pulau Pinang. Pendapatan dia Ramadan tuan-tuan, RM500,000. Ramadan. Masjid ni hari Jumaat berapa? Nak tanya. Siapa pengurusi? Berapa ribu? Ha, semua tak mengaku dah pengurusi ya tuan-tuan. Ha, berapa? RM8,000. Jumaat. Oh, okey tu. Jumaat RM8,000. Tentang minggu lah. Berang 10. Oh, alhamdulillah. Jadi malam ni bagi lebih sikit lah. RM8,000 kan okey lah tu. Ada masjid satu. Saya pergi tuan-tuan kawasan ni. Kawasan elit. Allah, 1,200 ni tuan-tuan. 1,200 ni kira.
Nak boleh buat apa tuan-tuan, nak bayar bil pun tak boleh. Kalau 8,010 tu, 10 kali 4, 40,000 sebulan. Alhamdulillah tuan-tuan, tu yang sedap tu, sound pun sedap. Ni sound pun. Hello. Sedap. Tadi jumpa azam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sedap tak? Tengok siapa azam. Bukan suara saya sedap. Sound sedap. Sound sedap. Sebab hari Jumaat 8,000. Alhamdulillah tuan-tuan. Ni penting ni tuan-tuan. Saya nak tanya, ada tak ni yang PA system ni kita punya? Ni bekal kita di akhirat ni. Setiap kali Bilal azan, kita dapat pahala. Rumah kita tu kan kita punya. Ni kita punya ni. Ni apa yang ada ni ni? Acik, ni Allah bubuh tadi pun 2 ringgit kan? Tu pun berasa banyak dah bubuh 2 ringgit. Makcik, apa bubuh 2 ringgit? Gelang-gelang, pantai-pantai, bubuh. Sebab apa? Pernah tuan-tuan ada seorang makcik, dia datang jumpa saya, dia keluarkan rantai dia sebesar ini. Nah ustaz, saya tak nak buat apa ni. Ustaz buatlah apa pun, saya nak mati dah, dia kata. Saya kata, kenapa? Makcik tak mati lagi, makcik sihat. Tak, dia kata. Saya nak mati dah, buatlah gelang ni, rantai ni, apa makcik, apa ustaz nak buat. Saya buat titi dekat sekolah saya. Titi. Siap titi tu tuan-tuan, makcik tu meninggal. Sekarang ni, every minute, titi tu orang guna. Makcik tu dapat pahala. Allahu Akbar. Setiap minit orang lalu titik itu menjadi main road, jalan utama. Allah. Saya nak tanya, ada tuan-tuan dalam ni kita punya, inilah harta kita. Tuan-tuan, isteri kita tinggal, makcik. Makcik kalau suami mati, makcik nak kahwin lain tak? Tengok orang perempuan. Tak mau, nampak. Abang, isteri mati? Dalam tak mati pun hangguk dah tuan-tuan. Tambah mati je kan. Sebab tu saya nak bagi tahu dekat makcik kakak, kalau suami mati makcik, kahwin lain. Tak ada masalah. Kita akan bangun dengan suami mana paling soleh. Bukan paling akhir. Paling soleh. Ada seorang makcik dia jumpa saya. Saya dah kahwin 3 ustaz, malas nak kahwin lah. Kenapa? Saya nak bangun dengan 3-3 sekali. Saya kata makcik ni gelojoh betul lah. Dia kata, tak boleh ke ustaz? Tak, yang mana paling soleh? 3-3 soleh. Saya tahu soleh macam mana? Yang pertama, Soleh bin Man. Yang kedua, Soleh bin Din. Apa dah? Rupanya bini lelaki dia tu, 3-3 soleh sungguh. Nama soleh. Bukan yang tu. Sebab tu tuan-tuan, isteri kita tinggal. Suami kita tinggal. Tapi suami isteri ni tuan-tuan, jadilah penawar hati kita. Sebab tu dia sebut buah hati. Betul tak? Penawar macam mana? Ni datang malam ni, kita datang dengan isteri kita. Saya nak tanya, wahai makcik yang berada di belakang, siapa datang dengan suaminya malam ini? Buah hati pengarang jantung. Cuba angkat tangan. Oh, ramainya. Okey, yang suami, siapa datang dengan isteri dia malam ini? Eh, tak ramai. Isteri ramai daripada lelaki ni. Abang datang dengan bini mana, oi? Bini ada berapa? Depa tu orang perempuan jujur. Sebab tu tuan-tuan, kita kena faham buah tu. Sebab tu sebut buah hati. Isteri kita ni buah hati kita. Anggap sikit lagi nak habis lah. Buah hati kita. Sebab tu perbezaan suami isteri ni kena faham. Sebab dia buah hati kita. Kalau boleh tuan-tuan, ada perbezaan, buangkan perbezaan. InsyaAllah dia ada equilibrium, keseimbangan. Sebab tu kita kena ada beza lelaki perempuan. Jangan kata nak sama. Ni tak sama, memang tak sama. Orang lelaki dia guna otak kanan, orang perempuan dia guna otak kiri. Cerita sikit lah. Dia akan ada beza. Orang lelaki dia fikir yang tu dah. Dia tak ada kona-kona, lambat. Sebab tu kalau mesyuarat, orang lelaki mesyuarat 20 minit. Orang perempuan mesyuarat 5 jam. Tapi tak selesai. Sebab banyak kona, ada banyak penting, penting. Tapi tak penting pun. Orang lelaki 20 minit, selesai. Tak selesai macam mana? Yang ni Mat buat kan? Yang ni Usuk buat. Yang ni Solehah buat. Yang ni Din buat. Dia tak buat apa. Orang lelaki, dia delegate kan tugas kat orang. Dia tak buat apa. Tuan-tuan, tu senang. Orang lelaki dia otak kanan. Aku nak pergi Tesco, nak beli tool. Nak beli tu lah, komen tu. Bini abang-abang, beli beras sama. Tool beras.
Dia keluar-keluar, dia tak fikir lain lah. Dia duduk dalam kereta tu, nak beli tul berah. Tul berah. Kita keluar dulu, orang lelaki. Siapa keluar kemudian? Orang perempuan lah. Orang perempuan dia fikir semua. Pampers anak ambil belum. Gas tutup tak tutup. Bil air tak bayar lagi. Allah kunci rumah dua kat mana? Allahu Akbar, aircon tutup tak tutup. Dia kena check semua. Sebab tu dia lambat keluar. Semua penting. Kita mampus pi. Yang penting berat dengan tul. Tapi beza tu menjadikan kita hati terpaut. Tu nama buah hati kita. Entah bezanya kalau lah orang perempuan tak detail macam tu, macam mana tuan-tuan? Keluar-keluar, dua-dua keluar. Siapa nak kunci pintu? Tutup pintu. Tadatau, bini kata. Tapi bini, dia kunci pintu, dia tutup gas, dia check aircon, pampers anak. Itu menyebabkan kita seimbang. Bila seimbang, itu penyejuk hati kita. Orang lelaki, tuan-tuan, dia otak ni, otak kanan, otak kanan ni, dia tak memilih. Orang lelaki ni macam mana nak milih? Tengok dia datang. Baju hijau, seluar biru. Perpaduan ummah. Dia tak kisah. Tengok orang perempuan. Baju kena hijau, kain kena hijau. Dia teliti. Tengok orang lelaki tuan-tuan. Datang button pun tak ubah. Kadang-kadang button hijau, biru, ni semua dah. Yang penting button. Senang. Kadang-kadang kain tu seminggu tak basuh. Gulung. Esok pakai pula, dia gulung. Gulung tu duduk di bawah. Bila dia sujud, nampak telur. Itu orang lelaki. Dia tak detail. Kepiah ni jangan tanya. Kan? Kalau masuk dalam air, ikan timbul. Tak pernah basuh. Dia tak detail. Orang perempuan nak datang, tuan-tuan. Kalau lah ada ni. Tudung ni, tai lalat. Dia tak datang. Dia malu. Orang lelaki, lalat pun terkejut. Kenapa tai aku banyak sangat? Orang perempuan detail, tuan-tuan, dia teliti. Bukan dia cerewet, teliti. Sebab tu kalau nak tanya lah makcik-makcik anda ni, kalau kita ada bos, kita nak pilih bos lelaki ke perempuan? Hai makcik, lelaki ke perempuan? Haa, tengok lelaki. Dia orang ni, pasang confuse dia orang ni. Dia orang ni lelaki ke LGBT ni? Sampai tak tahu lelaki perempuan, dia orang nak pilih lelaki. Sebab dia lelaki senang. Cuti ke tak cuti? Tak cuti. Okey. Orang perempuan cuti, nak pergi mana? Nak pergi Cameron. Dengan siapa? Tanya hadir. Sebab apa? Dia teliti. Sebab tu tuan-tuan, orang lelaki, dia tak ada daya memilih. Bila tak ada kita memilih, orang perempuan dia jadi seimbang. Itu nama buah hati, penyejuk, pengarang jantung. Orang lelaki tuan-tuan, tak pernah tuan-tuan pergi tengok spender dia pamer. Orang perempuan spender dia dipamer. Sebab dia nak belek. Tengok. Ada renda. Dia tak tahu renda tak renda pun sama lah. Kan? Pakai macam tu juga. Pernah kawan saya tuan-tuan, orang lelaki ni punya teruk. Dia kahwin tuan-tuan, dia pergi kerja. Dia pakai spender, bini dia. Saya kata, aku cari-cari tak jumpa orang tu. Aku pakai. Saya kata, hang pakai kot mana? Aku kalih. Hak yang kecil kot belakang, dia kata. Hak yang besar aku duduk depan. Saya kata, awak tak pakai aku depan. Pakai aku depan, telur keluar tepi. Tengok orang lelaki sampai teratu. Yang penting pakai, dia kata. Tu, itulah namanya hati pengarang jantung. Ada beza tuan-tuan. Kita jadi tenang. Kita jadi tenang tuan-tuan. Cuba semua particular. Orang lelaki particular. Orang perempuan tension rumah. Masuk-masuk buka baju. Abang, baju orang sangkut. Kita pun sangkut. Bini balik. Kita duduk. Ha. Baju nak tak nak. Baju. Tension tuan-tuan. Kita balik, alhamdulillah, spender. Sana spender, sana spender, sana spender. Nak pergi kerja, letak kaki atas ni. Eh, gelap macam pernah buat ni, tuan-tuan. Tu orang lelaki, tuan-tuan. Itu namanya tenang hati kita. Sebab ada beza. Dan orang perempuan, tuan-tuan, dia banyak memilih. Sebab tu, satu barang ada 9 kedai dia nak. Dia boleh pilih. Satu barang 9 kedai. Dia pergi pilih 9 kedai tu, agak-agak dia beli tak? Dia tak beli tuan-tuan, dia pilih lah.
Orang lelaki dia nak 9 barang satu kedai. Senang. Hari raya pergi shopping satu kedai ah. Tengkolok, baju Melayu, seluar, sampin, button mesti ada. Ambil. Berapa harga? Orang perempuan dia nak 9 kedai baju ni. Dia boleh check harga. Orang lelaki senang sebab tu spender orang lelaki tak dipanggil. Spender orang lelaki dalam kotak. Betul tak? Tuan-tuan pergi dah tengok spender. Di depan ni besar mana ni? Tak ada cek eh! Yang pertama apa? Tengok jenama. Betul tak? Sama lah. Ya. Saya pun sama lah. Ya. Pergi tengok jenama Orlando. Boleh lah, boleh lah, boleh lah. Tuan-tuan pakai apa? Orlando ke apa? Ataupun scuba, scuba. Ataupun cap ayam boleh lah. Cap ayam pun tadi. Yang penting boleh pakai. Tengok-tengok jenama Orlando. Yang kedua apa? Saiz. XL. Ada tak tuan-tuan buka? Tak pernah buka. Ambil kotak Orlando XL. Berapa? Balik. Bayar-bayar buat balik. Buat balik tengok-tengok. Say S. Agak-agak tuan-tuan hantar tak? Dah tuan-tuan tarik sampai meri pakai. Itulah orang lelaki. Sebab tukar kena faham. Bila faham itu namanya penyejuk hati pengarang. Dan tu sebab tukar beza inilah yang membentukkan kita tenang hati dalam keluarga. Orang perempuan beletir banyak, bukan beletir, dia cakap banyak. Mengikut teori lima minit, orang perempuan bercakap satu hari 27,000 perkataan. Sebab tu kalau bagi dia orang ceramah perempuan susah nak tutup. Apa-apa 9.5 kita duk. Saya jangan susah hati. Sebelum 9.5 saya akan berhenti sebab saya janji ditepati. InsyaAllah. Kan? Ini oh susah kalau panggil tak tanya tuan-tuan panggil ustazah perempuan. Nak habis dah. Kalau Allah oh, sambung pula dah hadis apa pula dah. Kita duk melisah dah tuan-tuan. Sebab apa? Rokok tak hisap. Kan? Orang perempuan tak hisap rokok kan? Orang perempuan bukan cerewet, teliti. Dia akan cakap banyak tu meluah perasaan. Luah perasaan itulah tenang hati kita. Betul tak? Cuba tuan-tuan bayang orang lelaki cakap banyak juga. Orang lelaki dia akan cakap 7,000 kan? Kak, orang lelaki 7,000 ya kak? Kalau dia tak cakap tu, biasalah. Balik, bang, hari ni buat apa? Tak ada apa. Sebab apa? Sebab Zohor tadi dia dah cakap dah 6,998. Malam tinggal 2 patah lah. Tak ada apa. Itu biasa. Orang perempuan takut ni, abang balik nanti tanya. Yang hari ni buat apa? Dia boleh cerita daripada bangun tidur sampai nak tidur. Orang perempuan ni dia tak cakap dua je. Dua keadaan. Pertama, dia tidur. Dia tidur dia tak cakap lah. Tapi kalau tidur dia cakap juga. Ha tu tunggulah tu. Yang kedua, dia mati. Ha, dia mati tak cakap lah tuan-tuan. Tapi alhamdulillah, dengan cakap banyak dengan kita tak cakap, itu namanya equilibrium. Keseimbangan dalam hidup kita. Kan? Mak saya tuan-tuan cakap banyak. Tapi bila mak tak ada, ayah saya termenung. Ayah, mak hang tak ada ayah dah. Susah nak cari macam mak. Macam mak hang. Saya tak kenapa, bukan mak cakap banyak. Cakap banyak itulah penawar hati aku. Wah, tu penawar hati. Sebab apa? Mak saya cakap banyak. Dia cakap siam lah. Dek-dek lama tak jumpa. Dia cakap minum. Mak saya cakap siam. Dek-dek lama tak jumpa. Dia panjang belakang. Tahu kenapa? Mat Aris Lin Sukun. Oh, dia cakap dia tu lama tak jumpa. Dek-dek. Oi. Tuan-tuan baru ni tengok lah dalam YouTube. Yang orang viral tu. Kan mereka kata suruh apa? Bubuh baja satu ekar kelapa sawit. Boleh dapat 16 tahan. Satu ekar 16 tan. Kalau satu ekar 16 tan, dia kata, daripada tu, daripada akak sampai pucuk buah semua. Kita dengar tak tu? Kita dengar tu? Lepas tu, mereka kata, kalau tak boleh tetap tanam pokok apa kelapa sawit, tukar pula bubuh pokok buluh. Oh, dia kata, kalau tak boleh tanam pokok buluh, kita tanam pokok butuh pula. Tuan-tuan dengar tak? Apa tak dengar tu? Sampai tak tahu langsung, Mbak. Tak ada tu cerita tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, penyejuk hati, pengarang jantung, puan-puan. Seimbang kita, ibadat sedap. Allahu Akbar. Isteri kita jaga aib kita. Kita hebat bukan kerana kita hebat, kerana isteri tutup aib. Kita kahwin tuan-tuan, isteri tahu semua ni. Dek lalat kat mana, parut dekat mana.
Masa kahwin, alhamdulillah, semua elok trim, elok cini. Belah tengah tu, seimbang. Lepas 40 tahun, jangan tanya. Tak ada beza bulu hidung dengan misai. Minum-minum, tak tahu mana masa tu masuk. Misai ke bulu hidung? Nah minum. Kita nak minum, tak berani. Sebab apa? Tapi kakak reda tak? Kakak reda. Sebenarnya bahagia dalam hidup hati tenang, bukan kerana isteri cantik, suami handsome. Bila kita reda apa Tuhan bagi. Itulah bahagia. Kakak reda suami, hidung bulu hidung, bulu ketiak punya panjang, bulu kahwin cantik, tak ada apa. 40 tahun duduk dia angkat pensan, tak ada tidur lagi pensan. Tapi kakak reda bahagia. Bahagia. Dulu kahwin isteri 26 dan 36, 26, 36. Kak tengok 40 tahun kahwin 82 semua. Masa baru kahwin dua-dua duduk dalam raga motor. 40 tahun, belum break, dia jatuh dah. Tapi abang reda dah. Abang reda itu bahagia. Hati tenang. Kita reda. Ni isteri kita cakap banyak, kita reda bahagia. Rumah kita sempit, kita reda bahagia. Ni hidup kita tuan-tuan, duit tak cukup, tapi kita reda. Itu nama bahagia. Sebab tu tuan-tuan, bila bahagia, hati tenang. Bila hati tenang, tuan-tuan nak buat ibadat pun senang. Sembahyang pun sedap saja. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yang mana paling tenang? Bini tak lah, duduk belakang. Abangku, cik sonok dah. Arrahmanirrahim. Isteri belakang. Sebab apa? Dapat suami soleh, betul tak? Sampai walallin. Dia duduk belakang. Dia awal lagi tenang. Berarti tenang. Tapi dia duduk tunggu. Suami aku nak baca surah apa? Bismillahirrahmanirrahim. Dia. Inna a'tainaka. Tarik inna tu sedap dah. Dia duduk belakang, tahu dah surah tu yang dia baca. Tapi hati tenang, betul tak? Bila hati tenang, tuan-tuan, itulah tuan-tuan nikmat dalam hidup. Nikmat dalam hidup. Bang, tenangkan hati. Tuan-tuan tenang. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Satu hari tak berguna anak, pangkat, darjat, keturunan dan segala-galanya kecuali apa? Hati yang ikhlas, ikhlas. Sebab tu buat ibadat jangan belagak. Zikir hari tu 1000 kali. Kakak jaga, takut tertolak. Bang, hari ni saya zikir 1000 kali. Abang buatlah. Habis. Kerana apa? Kerana riak. Jaga tak? Baca Quran sejujur hari ni. Suami tak baca. Bang, saya baca sejujur. Bang baca. Habis. Suami dapat pahala. Kerana apa? Hati bukan ikhlas. Jaga tuan-tuan. Kita sembahyang. Sembahyang. Allahu Akbar. Sembahyang sunat taubat apa? Kita tanya orang. Hang buat tak? Buat baru. Aku tiap hari buat sembahyang sunat taubat. Tak buat apa? Habis. Itu yang hati sejahtera tu. Nak buang sifat mazmumah tu bukan senang. Sebab tu tuan-tuan kata ulama, buat astagfirullah di atas astagfirullah. Kadang-kadang kita astagfirullahaladzim, kita menunjuk ke orang, aku tiap hari astagfirullah. Rupanya astagfirullah tu Tuhan tak terima. Atas astagfirullah tu kena astagfirullah lagi. Kerana apa? Mungkin tak terima tu kerana riak kita. Kita sebut astagfirullahaladzim, ya Allah aku buat ini bukan kerana mu ya Allah, kerana manusia. Bang, ikhlaskan hati, buang sifat-sifat mazmumah tu. Kalau ada, astagfirullahaladzim, ya Allah ampun dosa aku ya. Jadi insyaAllah semoga hati kita tuan-tuan terus lembut, terus dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan dapat berkat di atas apa yang saya huraikan pada malam ini. InsyaAllah semoga ada keberkatan. Kita jumpa lagi. Dua rangkap pantun. Biasalah tuan-tuan pergi ke Dubai membeli meruku. Kakak di belakang bye-bye. Abang di depan, I love you. Kita jumpa lagi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.